balik Malaysia, dia rasa macam nak free hair balik. Masa dia nak free hair balik, nak buka aurat, dia terdetik ke hati dia. Ish, Allah ni suruh aku tutup aurat dalam solat dan luar solat. Siapalah aku nak tipu Allah, sedangkan Allah mengetahui zahir dan batinku. Semenjak tu dia memilih untuk memakaikan tudung, dia memilih untuk pakai tudung, dan dia kata hati dia lebih tenteram dan lebih rasa selamat. Sampai TV Hijrah rampas dia tuan-tuan, ataupun sambar dia jadi pengacara TV Hijrah. Nasib baik Ustaz Zamri yang tak sambar tuan-tuan. Alah gurau tuan-tuan, dia pun dah ada anak dah. Tuan-tuan, betul tak tuan-tuan, solat boleh mencegah gejala sosial? Nampak kenapa Rasulullah singkap tirai? Allah tuan-tuan. Itu baru bab sosial. Belum lagi bab ekonomi. Ada juga ustaz? Ada. Tuan-tuan, saya 31 hari bulan 12 baru ni, saya landing daripada umrah juga ke Malaysia. Balik 31 hari bulan 12. Tapi saya bawa orang pergi umrah ni sejak zaman saya belajar kat Jordan lagi. Masa saya belajar kat Jordan tu, bawa geng-geng kita, orang Malaysia yang belajar kat sana, buat umrah. Buat haji, masa tu haji. Saya pergi tuan-tuan musim haji, musim haji musim terkenal, musim makap harga, betul tak? Hotel jadi mahal, barang jadi mahal, kan? Jualan jadi mahal, tapi ada tak pembeli? Tetap ada tuan-tuan. Jadi masa saya pergi musim haji tuan-tuan, ada seorang pakcik Arab tu, dia jual kopiah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, saya sembang-sembang dengan dia, nak tahu berapa pendapatan dia? 40 ribu rial. Ya Allah, rian lebih, RM lebih kurang tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita gaji 2,000 sebulan, 12 bulan berapa? Baru 24,000. Dia 40,000. Saya kata, macam mana pakcik ni boleh masuk gila-gila jual kopiah je? Lepas tu saya temu ramah, dia kerja sebulan dia musim haji. Lepas tu 11 bulan tak kerja, punya malas. Tak apalah, tapi dia dah masuk gila-gila kan tuan-tuan. Saya pun cuba pantau dari jauh, rupanya memang kopiah dia laku tuan-tuan. Letak tuan-tuan, tak lama habis, tak lama habis. Kena pula orang Malaysia beli, bukan selai dua. Gak sebandel, gak dua bandel. Sambil-sambil balik Malaysia, boleh bagi air zam-zam pada orang yang ziarah dia. Boleh dia bagi kopiah juga pada anak dia. Anak, bagi anak kau kopiah. Daripada Mekah ni tau. Tuan-tuan, bila saya pejam-pejam mata menganalisa, logik dia dapat 40,000. Dan saya memutuskan analisa saya, saya kata, pasal apa kopiah dia ni laku? Sebab orang Mekah teruja nak solat jemaah. Bila orang Mekah teruja nak solat, dia perlukan tak kelengkapan solat? Perlukan tak? Perlulah dalam konteks yang lebih luas. Nak kasjadah, nak telekung, nak kain plekat, nak serban yang hanana. Dalam konteks tadi, kopiah lah. Tuan-tuan bayangkan orang Ipoh semua teruja nak solat. Bayangkan. Ipoh kecil benar. Bayangkan satu Perak semua teruja nak solat berjemaah. Perak pun kecil benar tuan-tuan. Bayangkan satu Malaysia teruja nak solat macam orang Mekah. Bayangkan. Mestilah orang Malaysia memerlukan kelengkapan-kelengkapan solat. Isn't it? Eh, speaking not mine. Betul tak? Bila perlukan kelengkapan solat tuan-tuan, takkanlah kelengkapan solat tu jatuh daripada langit. Mestilah dikeluarkan daripada kilang-kilang memproses peralatan solat. Betul tuan-tuan? Bila orang Malaysia semua, satu Malaysia teruja nak solat, banyak tak kilang-kilang memproses peralatan solat tumbuh? Bila banyak kilang-kilang memproses peralatan solat, banyak tak peluang pekerjaan tuan-tuan? Banyaklah. Bila banyak peluang pekerjaan, tak adalah sport rim kita kena rembat. Tak adalah beg tangan kena ragut. Tak adalah rumah kena pecah. Sebab apa? Mereka ni ada shift-shift bekerja kilang kat kilang memproses peralatan solat. Yang jenis pecah rumah, ragut semua ni, sebab dia orang ni orang muda, nafsu besar, duit tak ada. Bila duit tak ada, dia pun nak pakai 125ZR juga, nak pakai smartphone juga. Bila tak ada duit, dia rampas duit orang, pecah rumah. Tapi bila dia ada kerja shift dekat kilang-kilang memproses peralatan solat, dapat gaji sikit, paling tak pun bolehlah installment dekat course member. Betul tak betul kan? Kilang pula, bila untung tuan-tuan, sebab orang Malaysia semua teruja nak solat, kilang kena bayar tax tak pada negara? Assalamualaikum. Salam. Kena bayar ke tak? Ya. Kena bayar tuan-tuan. LHDN kata 20 hingga 30%. Allah, bila kilang-kilang ni untung, dia bayar 20 hingga 30%, kerajaan nak ambil dana tu, kerajaan bagi balik kepada rakyat. BRIM katanya bagi lagi skim itu dan ini. Kalau duduk Selangor lagi bagus, air percuma,
Kadang-kadang nak doa susah tuan-tuan, bagi sebulan RM50 kat tadika, lahir bagi duit lagi, anak masuk universiti bagi duit lagi, shopping percuma, nak mati pun bagi duit lagi. Eh, seronoknya lah duduk Selangor, padan muka berak. Tuan-tuan, maknanya tuan-tuan, kalau tuan-tuan solat berjemaah makmur, ekonomi maju tak? Assalamualaikum. Salam semua. Maju tak maju? Maju. Nampak tak kenapa Rasulullah singkap tirai? Tuan-tuan, itu baru aspek ekonomi, belum lagi aspek politik. Ada juga ustaz. Tuan-tuan, politik ni jangan sempitkan dengan pada politik kepartian. Itu sempit sangat. Politik ni urus takbir. Kan Nabi bersabda, kanat banu Israel tasusuhumul anbiya. Dulunya Bani Israel yang mengurus takbir mereka, Bani Israel Yahudi semua ni adalah para Nabi. Ni Nabi cakap. Tuan-tuan, sebagai contoh, dalam solat jemaah, ada imam, ada makmum. Imam sebagai manusia biasa tak mustahil melakukan kesilapan. Sebab dia pun manusia biasa, betul tak? Kadang-kadang lupa rakaat, kadang-kadang tersilap baca, kadang-kadang terkentut, betul tak? So sebagai makmum tuan-tuan, bila imam tersilap, apa dia buat? Tegur. Dia tegur macam mana? Subhanallah. Kali pertama tegur, mungkin imam tak perasan. Alah, teguran aku rasa macam ada orang sebut subhanallah je. Sangkaan aku je kot. Aku rasa rakaat solat aku betul. Nak kata kentut, tak kentut. Rupanya makmum nampak kain untuk imam koyak. Seluar dalam tak pakai. Makmum tengok, oh, bosanya mam. So kena tegur lah tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan, subhanallah, kali pertama tuan-tuan imam buat de je, makmum buat apa? Tegur kali kedua. Subhanallah, lebih kuat lagi. Imam pula kena faham. Janganlah pula makmum sebut subhanallah, imam kebil-kebil mata. Alhamdulillah. Nampak sangat imam tak faham tuan-tuan. Eh, cerita ni ada kat dalam kitab-kitab fiqh faradiyat tuan-tuan. Fiqh faradiyat ni maksudnya macam ni. Kalau berlaku macam ni, buat macam ni. Kalau berlaku macam ni, buat macam ni. Kalau berlaku macam ni, buat macam ni. Ada setengah ulama dia tak suka kitab ni. Dia kata, tunggu berlaku dulu, baru aku keluarkan fatwa. Tapi ada setengah ulama setuju buku ni. Sebab dia kata, menyediakan payung sebelum hujan. Mudah orang nak rujuk. Tapi tuan-tuan, kalau dua kali tuan-tuan dah sebut juga pada tok imam, imam masih lagi buat dek je, tak nak tuan-tuan batalkan solat dia, apa makmum kat belakang buat? Dia kena tegur kali ketiga. Subhanallah, lebih kuat lagi. Ramai pun tak apa. Dan tiga tu lambang banyak. Tapi tuan-tuan, kalau dah tiga kali tuan-tuan, imam buat dek juga tuan-tuan, buat tak tahu je, mempertahankan jawatan dia. Tak tahulah imam mana, imam KRU dengan RTM kot. Tahu KRU dengan RTM? KRU kumpulan rambut uban. RTM rehat, tunggu mati. Imam seluruh yang satu dah tua agaknya tuan-tuan. Dah tiga kali, tiga ni lambang banyak tuan-tuan. Tegur tak, tunduk-unduk juga tuan-tuan. Makmum kat belakang buat macam mana? Dia kena duduk sebelah tuan-tuan. Dia rapat dengan tok imam tuan-tuan. Tapi yang betul-betul duduk belakang imam lah. Itu sebab tuan-tuan, kalau kita semain jemaah, dia sebenarnya kena ada orang duduk macam ni kat belakang. Dia jangan macam ni. Macam ni susah. Katalah, terbalik kes pula. Katalah imam terbatal, dia pusing belakang nak gantikan dia. Dia tepat, kalau duduk macam ni, dia terpaksa tunjuk tau. Ha. Orang yang kena tunjuk pula jangan rendah diri. Ya, aku tak layak, silalah. Jangan macam tu. Tapi kalau tuan-tuan, dia duduk kat belakang macam ni, bukan macam ni, dia duduk macam ni, dia tak, imam dah tak payah tunjuk dah. Terus ganti. Ha, tu kena ada ilmu. Jadinya tuan-tuan, bila dah tuan-tuan duduk sebelah tok imam, dah tiga kali tegur tadi, duduk sebelah tok imam, dia kena duduk tuan-tuan, menandakan by hook and by crook, kau kena resign imam, kau dah batal. Imam pula kena faham lah, jangan pula, apa, nak rampas jawatan. Ya tuan-tuan, tapi kalau dah duduk sebelah, tok imam tak geti-geti bahasa juga tuan-tuan, nak buat macam mana? Tumbuk, oi, tumbuk ganas sangat dengan semayang tuan-tuan. Nak buat macam mana? Dia kena sending sikit, macam ni. Dia slow-slow lah, macam menyending, tolak-tolak macam tu tuan-tuan. Maknanya paksa lah tuan-tuan, macam tu. Tuan-tuan, bukankah ini tuan-tuan, tegur-menegur di antara pemimpin dengan orang di bawah?